Bekas pengerusi Majlis Penasihat Kerajaan Tun Da'in Zainuddin menyifatkan dakwaan yang dibuat Pakar Hak Asasi Manusia Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB mengenai kadar kemiskinan di negara ini adalah tidak tepat. Kenyataan tersebut boleh dipertikai kerana proses pengumpulan data oleh pihak berkenaan dianggap tidak kolektif dan menyeluruh termasuk ke peringkat akar umbi. Tapi mereka ni, mereka datang, dia duduk dalam konteks sosial. Dia dah jumpa tuan-tuan semua lah. Dia power, dia ada di champion pun dia tak ya. Dia pernah datang jumpa lah. Dia pernah main Kelantan lah. Pernah main tumpat lah. Tak pun, ni masalah dia semua. Bagi pandangan dia power. Tapi rakyat, kita pun rakyat pun. Tiap-tiap kali kita ada rancangan Malaysia kelima, tentu untuk meningkatkan pendapatan rakyat. Perbezaan macam disebut tadi, antara wilayah kan, memang rakyat miskin dan rakyat. Ini kita buat pun. Jadi ini kritik-kritik luar, okeylah, dan kritik tak apa-apa, tak apa. Tapi turun juga rakyat. Itu yang lebih penting. Jelas beliau, pelbagai inisiatif sudah dilakukan kerajaan dalam usaha meningkatkan pendapatan rakyat di negara ini sejak rancangan Malaysia kelima, RMK kelima lagi. Berbanding sebelum ini, rakyat dilihat lebih selesa dengan pelbagai kemudahan disediakan kepada mereka. Tun Da'in berkata demikian selepas merasmikan Karnival Koperasi dan Bekwah Rakyat Anjuran Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM di Pantai Geting, Tumpat. Sebelum ini, pelapor khas PBB mengenai kemiskinan tegar dan hak asasi manusia Philip Alston berkata, angka rasmi mengenai kemiskinan di negara ini sebahagian besarnya tidak tepat dan tidak mencerminkan keadaan sebenar.